Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Saya harap korang semua dalam keadaan yang sihat walafiat. Okey, hari ini saya nak buat video baru tentang seorang legenda yang kok tak perlu disebut kot, kan? Semua orang kenal dalam dunia WWE ini, semua orang kenal dia. Okey, iaitu The Undertaker. Okey, Undertaker ni beliau telah mengumumkan persaraan beliau di Survivor Series pada baru-baru ini. Okey, pada baru-baru ini beliau telah mengumumkan persaraan beliau di Survivor Series. Okey, dalam rekod WWE, beliau telah memenangi, beliau tu di Undertaker lah, okey, telah memenangi World Heavyweight Championship, World Champion lah, okey, 7 kali, Hardcore Champion 7 kali, Royal Rumble winner pada tahun 2007, rekod terbaik WrestleMania 25 tolak 2. Maksudnya 25 tu 25 kali dia menang, 2 kali dia kalah. 2 kali dia kalah dengan siapa? Okey. 2 kali dia kalah. Satu dengan Brock Lesnar pada WrestleMania 30 pada tahun 2014, dan pada 2017 beliau kalah ke atas Roman Reigns. Okey, Roman Reigns menang pada perlawanan tersebut. Okey. So, Undertaker ni beliau telah datang ke WWE pada tahun 1990, tak silap saya. Okey, nanti korang boleh check balik. Okey. Pada tahun 1990 beliau datang ke WWE di acara Survivor Series. Okey, Survivor Series. Dan dia mengumumkan perseraan pun tempat yang sama juga, Survivor Series. Okey. So, hari ni saya terkejut juga. Okey, bukan hari ni. Dah lama dah, okey. Benda ni saya terkejut. Okey, benda ni saya terkejut. Sebab Undertaker nak besar lah. Biar betul, kan? Saya pun terkejut lah, kan? Terkejut juga. Betulkah benda ni terjadi? Kan? Sebab setahu saya, Undertaker ni dia boleh tahan lama lah. Dia orang kata apa? Orang yang susah nak kalah lah. Okey, siapa yang lawan dengan dia, orang tu akan menang. Apa, orang tu akan kalah. Okey, dia akan menang selalu. Okey. Tapi malang dia, beliau telah mengumumkan persaraan di dunia WWE. Okey, saya sendiri minat WWE. Okey, saya beritahu kat korang, saya ni dah minat WWE dah lama. Sejak-sejak saya lahir lagi pada tahun 2001, saya dah minat WWE. Bukan, maksudnya saya dari 2001, saya start menonton WWE pada tahun 2005. Okey, 2005 macam tu lah. Okey. Sejak saya menonton WWE ni, saya tengok, wah, WWE ni best juga lah, kan? Walaupun berlakon, walaupun mereka berlakon, tapi saya tengok cara mereka bergusti, kan? Walaupun benda tu berlakon, walaupun ada orang tak suka WWE, kita cerita kat orang WWE, wuih, mereka tengok WWE, aku tengok, kan? Tapi mereka tak suka, mereka cerita, mereka tak suka, kan? Aku tak suka WWE, baik aku tengok UFC lagi, bagus. Kan, daripada aku tahu WWE banyak berlakon, kan, orang kata macam tu. So, saya mula tengok WWE ni pada tahun 2005, kan, macam saya beritahu tadi lah, kan, 2005. So, saya tengok WWE dan saya minat WWE ni. Okay, walaupun pada mula saya tengok tu agak nampak, kata apa, best. Okay, saya duk, sampai sekarang saya tengok. Tapi sekarang dengan dulu, baik saya suka yang dahulu WWE dulu. Pasal saya kata dah macam tu. Okay, pasal saya kata WWE yang dulu best. Pasal dulu walaupun berlakon, tapi kita nampak real. Okay, kita nampak bukan berlakon real lah. Maksudnya sekarang berlakon real. Tapi waktu dulu kita nampak macam benda tu betul-betul terjadi tau. Sikit kena dah, kan? Daripada empat dengan kerusi tu, mesti dah, kan? Sekarang, banyak berlaku saya tengok. Tendang pun macam tendang pelan. So, sekarang ni, perbezaannya dulu dengan lain ni, saya prefer untuk diri saya, WWE untuk tahun ini, untuk tahun 2020, ranking untuk WWE sepanjang tahun
tahun 2020 ni saya boleh bagi 1 per 10. 1 per 10. Persepak saya boleh bagi 1 per 10. 1. Cara mereka, storyline tu tak betul, kan? Kau tengoklah kan, ada yang kadang-kadang macam-macam cerita lah kan, mereka buat tak best lah kita tengok kan, sekarang. So, dulu, untuk dulu pula, okay? Okay, untuk dulu pula, 2005 sampailah 2009, 2010 sehingga 2017 lah kan, saya boleh bagi 10 per 10, okay? Yang tadi untuk untuk 2020 saya bagi 1 per 10, 2 per 10 tak silap saya, okay? 2 per 10 untuk untuk yang dulu punya saya boleh bagi 10 per 10 walaupun daripada daripada airan, walaupun orang airan sebab saya lebih tinggi kan. Okay, dulu WWE dia best, okay? Storyline dia boleh pandai susun, okay? Cara mereka sampaikan kepada orang kan, macam lawan kan. Bagi saya sekarang punya WWE beza sangat, okay? Memang beza, okay? Beza sangat. Siapa saya kata beza? Pasal sekarang tak best. Serius saya pak, okay? Serius saya pak, memang tak best, okay? So kepada korang yang minat WWE, terima kasih. Okay, kepada yang tak minat pun tak apa. Bagi saya tak apa, kan? So saya nak habis dah. Okay, saya dah habis dah video saya. Okay, saya ucapkan assalamualaikum. Jangan lupa subscribe video ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya. Okay, Samsuri Production. InsyaAllah saya akan buat video terbaru lagi. Okay, video saya akan sentiasa akan buat video baru. Okay. Ciao. Betty. Yeah.